Tanya diri boleh, tapi kalau nak jalan tu macam bisa kaki. Pijak macam bisa kan. Pergi mandi pun turun tangga kan pun tak boleh pijak. Aduh, meleleh air mata. Cepat saya pakai tongkat ni, cepat-cepat saya turun duduk. Duduk je anak tu terus selimut kan. Selimut ini tangan tak boleh angkat. Sejak lepas operation, saya jaga saya punya mak. Mak saya sudah meninggal kan, setahun. Saya terus tangan terus tak boleh angkat. Ini boleh angkat pun sikit saja. Ini tak boleh angkat apa-apa tangan. Ini lah sebelah kanan ni, apa-apa semua kanan je buat. Tapi bahankan sakit kat sini kan. Ni operation sebab doktor buang kan. Sebab saya ada kanser. Ada buang tu dia kata. Tapi yang kasih kanser kat apa? Kanser biodara saya. Mana? Biodara. Dah setahun dah. Lepas, sebab tu saya dapat operation. Terus tadi terus apa ni, kaki pun tak tahu nak cakap lah. Mula-mula okey boleh jalan, boleh hantar anak sekolah ke apa kan. Luar nak sekolah Bandar Mara ni. Habis tu sudah buka ada sekolah Ismail satu. OKU anak saya. Tu yang kawan saya tolong saya lah hantar kan. Sebab yang dia orang tolong ya. Alhamdulillah syukur pada Allah. Sebab saya pun duduk rumah mak saya. Duduk dia kata kalau awak duduk rumah sewa nanti siapa nak tanggung awak. Yelah. Saya pun dia meninggal, dia suruh wariskan saya je duduk sini lah dia cakap. Okay. Saya pun baru kahwin. Saya suami ini nombor dua. Suami pertama orang Sarawak. Dia mau kahwin orang lain. Saya pun lepaskan lah. Saya pun tak nak berkongsi lah. Saya punya mak mentua saya Cina. Cina pasal orang Bidayu. Tapi memang baik. Dia sayang saya. Dia tak kasih saya bercerai. Tapi dia punya anak dia nak sangat cerai. Apalah saya kata. Dia pun tak dapat tengok cucu dia. Sampai anak saya sudah besar umur 11 tahun pun dia tak dapat tengok. Memang tak pernah balik Sarawak lah. Saya tak. Masa saya lepas kahwin tu saya terus balik Senanjung je. Habis tak jenis mara-mara pun. Sana sebatang kara untuk apa kan. Lepas saya balik sini lah. Cerai sini? Cerai sana? Saya cerai sini. Cerai sini? Masa punya mak saya, masa bapak saya ada, mak saya ada pun. Dia suruh saya lepas sini lah. Dia datang sini kan jumpa saya. Dia nak bawa anak saya balik ke Sarawak. Saya punya family tak bagi. Susah nanti. Lepas tu naik mahkamah. Mahkamah pun sudah jatuh, saya jaga. Anak lelaki ikut mak, dia kata. Kalau anak perempuan, ikut bapak, dia kata. Macam tu, orang Melayu. Kalau biasa macam, tapi tak semua macam tu lah. Ada juga sebahun anak lelaki ikut bapak lah. Tapi bergantung juga keadaan. Betul. Dia sudah besar pun, dia tak nak ingat bapak dia. Bapak dia telefon pun dia kata bukan papa dia cakap. Yang papa yang tu duduk dekat pangkang kau tu aja sebab bapak dia cakap. Jadi suami kedua ni berapa tahun? Saya baru kahwin. Baru. 27 bulan 7 ni. Baru. Saya lepas baru terus cari terus tak boleh jalan. Naik pelamin pun tak boleh. Orang ramai-ramai angkat 3-4 orang pun tak boleh angkat. Saya kata sakit, saya terbisa menangis. Saya kata dia nak tolong saya pun tak boleh. Mereka semua takut. Dia kata, kak macam mana ni kak, kaki akak ni, sian tengok akak ni, semua dia atas pelamin kan. Tak apa, saya kata, duduk kursi malas. Sanding pun kursi malas. Orang pun tak boleh buat apa-apa lah. Sedang mara datang semua pun, naik atas jumpa saya. Sepunya kakak yang sulung duduk balik bakar. Kalau jumpa sepunya adik, dia ada kat atas. Dia tak boleh turun kaki dia terus. Tak tahu saya nak cakap macam mana lah kakak saya. Tapi suami orang sini lah? Ya saya, suami saya orang sini, orang Bukit Kangkar. Dia kerja driver lah? Ya, dia buat lori. Lori kapal sawit. Dia sebulan agak-agak berapa dapat? Dia sebulan gaji dekat 2,000 lah gitu. Dia kata dekat 2,000 lah. Bos dia nak naikkan gaji dekat 2,000 gitu lah. Lebih kurang lah dia kata. Ini masa ni pun gaji dia 1,500 dia cakap. Belum naik lagi dia cakap. Mungkin saya kata insyaAllah mungkin naik lagi lah rezeki. Dia kata sabar, kena sabar saya cakap. Itu pun cukup makan. Ya saya pun cukup makan. Dia dah sama-sama susah. Dia pun orang susah. Saya pun orang susah. Saya pun tak minta apa-apa pun lagi pada dia. Saya punya mak mentua saya pun faham. Saya tengok sekadar. Saya belum balik mak mentua saya lagi. Belum balik lagi. Lepas kahwin, mak mentua datang sini jom tengok saya. Pernah tengok lah. Pernah tengok saya terus sebelah lelaki buat, saya pun tak pergi. Buat jamuan apa ke apa, saya pun tak pergi. Habis saya tak boleh bangun macam mana. Saya punya suami nak angkat saya, boleh dokong. Tapi saya tak boleh kaki sebelah sini tak boleh. Memang bisa sangat dia. Memang bisa. Sebab saya ada patah kaki dulu. Pertama, saya dah okey dah boleh jalan. Kedua, saya nak ambil sembahyang. Patah dua macam ni. Doktor cakap skru sudah terkeluar. Dia kata tu operate yang kedua tu. Dah lama lah, dah berapa tahun lah. Lebih kurang 8 tahun sebenarnya macam tu lah. Kami cuba ni lah, cuba uruskan dengan NGO. Nanti NGO datang bawa Puan pergi USP.
So dia orang ada perkara itu. Sebab kes puan ni agak rumit juga. So kalau nak bawa nanti takut nanti lagi serius dan serius itu yang kami tak berani tu. Betul. Tapi anything kami akan terus cuba untuk bantu lah. Apa yang kami mampu lah. Kami tak berani nak janji bulan bintang tapi betul. Saya faham. Kami cuba berusaha. Macam saya juga cuba nak bangun, nak berjalan. Baru dua tapak, aduh, sakit menjerit pada anak saya. Sampai anak saya marah, Mama tak boleh bangun. Baring je. Saya kata tak boleh baring sangat, tak nak, saya cakap. Saya mahu nak praktis, nak berjalan. Kata, tak boleh apa-apa, dia cakap. Baringlah, dia marah saya. Tadi makan pun dua suap je, anak saya suapkan. Makan nasi tadi, Mama makan lagi. Dapat dua suap je. Dia tak boleh makan lagi sangat. Makan nanti macam hayat, kepala. Sebab kata kakak tadi, saya datang tadi, mungkin awak baring sangat dah kot, dia kata kan. Habis duduk sekejap pun tak boleh duduk lama-lama. Saya ni kaki ni sakit, tak boleh lama-lama duduk sekejap pun tak boleh. Diri pun tak boleh. Jadi tadi pun anak pun nak siapkan saya apa-apa cepat-cepat tu, kalang kabut. Dia tengok saya tak boleh, dia nak saya tak boleh duduk lama-lama kan. Duduk tak boleh tu, saya risau gitu. Anak satu je lah? Ya, saya ni anak seorang je. Itu je. Dia masalah apa ya? Dia kurang pandai. Kurang macam tak seberapa lah. Tapi dia boleh uruskan diri sendiri lah. Baru belajar. Baru belajar? Saya ajarkan dia. Dia boleh? Tak boleh. Dia boleh mandi. Masa saya masuk hospital, saya cakap dengan dia, pakai baju sendiri adik. Mama tak ada. Belajar macam mana mama buat. Ikut. Mama cakap dengan dia, nanti makcik dia tolong. Okey, dia cakap. Dia cuma pakai baju, baju terbalik je. Dah okey, dia kata. Dia cakap makcik dia, makcik okey. Eh bukan, makcik dia sudah tukar baju. Makcik dia yang bela dia pun sudah meninggal. Oh ya. Saya masuk hospital, dia pun sama juga sakit macam saya juga, tapi dia dengar kata kanser perut. Dia jaga anak saya, dia rapat dengan saya. Kakak ipar saya tu. Okeylah, dia sekarang pun boleh tolong jaga puan. Alhamdulillah lah, syukur pada puan dia lah. Tapi apalah, kita kena tabahlah. Ya betul. Ini satu hujan, kita kena tabah. Betul baby. Yang pertama kami cuba untuk aturkan NGO untuk bantu. Kami akan terus pantau lah ya. Tengok macam mana untuk nak bantu puan lah. Sebab sakit ni kadang susah nak cakap. Betul. Kita perlu dapat doktor dulu, tengok macam mana. Nanti kita fikir. Kalau apa-apa puan bagi tahu lah, kami cuba lah. Hari ni saya bawa paper sikit lah, tapi tak banyak. Tak apa, terima kasih Rabi. Untuk rezeki. Sementara ni lah. Harap dapat bantu lah ya. Ni. Untuk. Banyak-banyak. Nanti kita bincangkan akan datang tengok macam mana. Sebab dia kata puan tak boleh makan banyak kan. So, bawa bailu je lah. Tak apa, ini pun sudah bersyukur. Alhamdulillah. Sikit je lah ya. Jadi kalau apa-apa nanti kami akan kita ni lah. Kita keep touch lah. Terima kasih dari semua yang datang. Kirim salam kat suami ya. InsyaAllah nanti saya sampaikan. Okeylah puan. Sikit saja. Terima kasih. Okay. Dengan kira sangat lah. Saya kira. Alhamdulillah. Dapat bantu lah ya. Okay. Terima kasih. Okay. Kita jumpa lagi. Jumpa lagi yang saya sampai panjang umur. Bye-bye rehat ya. Okey. Terima kasih.